Tes, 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 tes. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Apa khabar semua? Selamat datang kembali ke channel Setapak. Kita nak sambung main game Valheim. So, okay. Game Valheim ni dah ada update. Kan? So, dia, okay. Kita tengok belah kiri ni, change log ni. 2022, 23 hari bulan 9, 2022. 23 bila lah? 23 kan? Ini 27, 6, 24, 23. 4 hari lalu. Version 0.2.1.1.7. So dia ada PlayFab, Crossplay Backend, Backup Management GUI, Localization Update, Added Chinese Traditional Support. Mantap. Okay, so fokus je kat sini. Yang change log yang utama je adalah crossplay. Mantap guys. So crossplay ni apa benda? Crossplay ni kalau ikutkan dia, kira macam apa, mungkin terms tu lebih kepada cross platform, boleh main sama-sama. So contoh, kalau macam kita main kat PC kan, contoh aku main kat PC, saya main kat PC, lepas tu korang ada game Valheim ni dekat Switch, ataupun ada game Valheim ni dekat Xbox, ataupun game ni ada dekat PS. So semua orang join dalam satu server yang sama, boleh jumpa. Kan, tentu nama dia crossplay. Mantap guys. So maknanya memang game ni dia masih update lagi lah. So kalau korang tengok kat sini, version sekarang adalah 0.2.1.7. Kan. So sebenarnya kalau ikutkan game ni kan, Valheim ni, dia sebenarnya apa panggil, dia sebenarnya masih dalam kategori early access. Bayangkan. Maknanya game ni belum keluar full lagi. Dia masih update lagi, kan? Masih early access lagi. Kan? Tapi dia punya fan base dia dah over the top lah, kan? Bagi siapa-siapa yang minat main game RPG bina-bina ni lah, macam aku, baru je try, melekat terus, kan? Recent review very positive, all review overwhelmingly positive. Semuanya memang orang suka lah game ni, kan? Alright, so kita pun tak nak buang masa banyak-banyak, lama-lama duk sembang-sembang kan. Kita terus start lah. Alright, let's go. So macam biasa, karakter aku Layla. Kita start. Okay, server, world, serantau mai. Start server. Oh tu nampak tu, kita dah ada option baru kat sini. Start server, community server, ada crossplay pula lagi. Kita on je semua tiga-tiga. Password dia, okay, so macam biasa, A, B, C, 1, 2, 3, mantap. So biasanya basically time yang aku main, time recording aku ni, aku buat video ni kan, time recording ni biasanya dalam lepas maghrib macam tu lah, kan, dah relax-relax, habis kerja pun semua. Then, kita, orang kata apa, aku start lah buat recording untuk game ni. So, bagi siapa yang berminat, kalau lah terjumpa kan, masuk sama-sama kan, time lepas maghrib gitu, sambil-sambil buat video tu, terjumpa pula korang yang join, boleh kita join sekali, boleh masuk sekali, insyaAllah. Dan kita main sekali, kan? Tak ada masalah. No problem. No problem. Okay, so tak cakap banyak, jom kita start. Okay, macam biasa, estimated video recording aku buat dalam 20 minit macam tu. Kan, cumanya mungkin aku akan percepatkan sikit upload. Kan, maybe buat dalam 2 hari, 2 video 1 hari ke? Macam mana ke? Kita tengok. Kan, kita tengok macam mana.
Okay, I have arrived. Mantap, guys. Okay. Okay, sekejap. Sebelum tu, ada benda saya nak check sikit. Okay, sekejap. Okay, tak apa. So, kalau korang perasan, perasan pula dah. Kalau korang perasan, aku ada upload video Jom Try Devil May Cry kan. Itu masa tu aku tengah testing tengah test-test setup OBS mana yang paling cun lah untuk korang tengok. Maksudnya high quality, jelas, clear, tapi orang kata apa, size tak besar sangat, yang penting sharp, lepas tu 60fps lah, 60 frame per second lah kan. So aku dah jumpa setting tu. So tadi aku nak try check lah dia punya size dia. Alright. So kita sambung lah. Tak cakap banyak. Okay, last time kita dah buat seluar baru kan, and kita ada jumpa apa panggil tu, lokasi baru lah dekat atas ni. Ini sekarang kita dekat area Meadows kan. Sini Black Forest, kan, Black Forest sikit, lepas tu Meadows balik, and then Black Forest balik, kan. Alright. So sebelum tu kita nak repair dulu apa yang patut. Okay. And then kita nak check apa benda yang kita boleh buat, apa benda yang kita ada sebelum kita nak venture through Black Forest lah. Okay, sekarang armor aku, kita punya armor sekarang dah 6 kan. Okay, kita boleh upgrade apa yang patut sikit-sikit. Tak apa, tak ada masalah itu kan. Flint spear kita boleh upgrade. Okay, flint spear ni sedap kan. Kita upgrade lah halang-halang. Mantap. Apa ni? Midsummer crown. Apa benda? Midsummer crown. Oh, okay. Kenapa dia baru keluar? Kan pelik pula dia. Okay, tak apa. Okay, next tower shield. Shield ni kita tak pakai sebab kita ada spear kan. Tapi tak apa je, kalau nak pakai boleh je. Kita nak buat ke tak payah buat ke kan. Next hammer, flint axe, boleh juga kita nak upgrade sebab kita nak bina-bina nanti senang kan. Oh, sekejap gelap lah. Alright, nice. Okay, kita masak dulu beberapa item yang ada. Kita ada 12 deer meat . Okay, jom kita masak dulu. Tu dia. Dah bunyinya pun dah berdesir, dah mantap. Lapar pula kan. Oi, apa ni? Oh, berarti planting daging ni. Aduh. Semua malam kan ni. Okay, tak apa. Kita tunggu siang kan, kita pergi, anggap apa, kita pergi travel lah. Sementara tu boleh kot buat apa-apa yang patut kan. Daripada kita duduk saja tak. Oops, sekejap. Kita ambil dulu daging. Ayam apa ni? 3. Takut nanti kan tak ambil, nanti dia hangus pula kat situ kan. Macam hari tu, aduh. Sia-sia je, hangus pula dah. Jom kita bina-bina sikit lah kat sini. Lagi terang sikit kawasan ni. Okay, sini okay.
Ai. Oh, habis kayu. Oh, okey okey okey. Jap. Tiga. Okey, kita nak ambil kayu tu boleh ambil pergi belah sana, tak apa. Kami sambil relax-relax ni kan. Okey lah. Dua eh. Dua. Sekejap. Okey, dua lah. Kita nak pergi potong pokok. Okey, jom. Tujuh. Kita pergi potong yang pokok dah yang dekat-dekat lah. Sekejap nanti. Kalau nanti kan hangus pula kita punya daging. Gelap ah. Siang ah. Macam kena tunggu pula kat sini. Okey dah, jom. Pergi settlekan dulu pokok-pokok eh. Kumpul pokok, kita kumpul kayu. Sekejap, kita makan dulu. Makan, makan, makan. Okey, nice. Bila kita makan tu baru stamina dia naik banyak kan. Alamak, dalam air lah kita. Oh, I see something. Okay. Rasa macam setakat sekarang ni macam semuanya okey kot kan. Maksudnya kita dah upgrade weapon. Kita dah ada, kita dah upgrade baju. Alright. So, kita nak tunggu siang ajalah. So, sebab kalau malam-malam ni kita nak venture jauh-jauh, nak pergi, nak pergi apa, travel malah, jauh-jauh ni bahaya sikit lah kan. Alright, hari ke-6. Let's go. Ya tu. Oh shit. Oi, bahaya ni kalau jatuh atas kepala aku luku eh. Oh. Oh, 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 oh. Alright, nice. Okay, that's good. Okay. Okay, hari dah cerah sikit, jom. Kita pergi kata apa, settlekan apa nama tu, kita upgrade sikit. Bukan upgrade, kita repair. Kita repair. Okay, lepas tu kita simpan barang. Alamak, bono. Bono lah, bono. Sekejap. Eh.
Okay. Kat sini. Kayu ni banyak ni. Okay, tak apa. Aku tahu nak buat apa. Kita pasang satu lagi log kayu kat sini. Empat eh? Empat. Okay. Pasang satu lagi kat sini. Alright, nice. Okay, let's go. Jom. Oh, mak. Eish. Satu lagi. Okay. Oh. Okay, jom. Kita pergi ke Black Forest. Aduh. Map dekat sini. Sini sih. Ah, boleh lah sini. Jom. Sambil-sambil kita collect apa yang patut kan. Ini apa lah. Okay, pokok. Apa ni? Oh, apa ni? Tin deposit eh? Okay, kita tanda lah kat map. Alang-alang. Tin. Okay, mantap. Ha, ni ada lagi tin. Okay. Kita dah masuk dekat area Black Forest ni. Okay, nice. Oh, okay. Jadi macam mana kita nak dapatkan tin ni lah. Sekejap eh. Pakai ni boleh? Oh, tak boleh. Rasanya mesti sekurang-kurangnya apa tu ada pakai pickaxe kan? Pickaxe. Okay, tak apa. Kita mark dulu siap-siap. Nanti senang nak cari kan? Kita dah lalu kawasan ni. So korang pun nanti kalau yang mana yang join nanti boleh lah tahu kat mana tin tu. Okay, nice. Kita jumpa kawasan tepi pantai eh. Oh, apa ni? Alhamdulillah. Apa ni? Hear these words. Okay, finally you must have door. Oh, okay. Dia suruh buat rumah lah. Macam kita dah buat rumah tu. Okay, tak apa. No problem. Okay. Sambil jalan, sambil collect-collect apa yang betul. Doi. Ni pokok-pokok ni pun ada jenis-jenis dia kan. Ah, macam ni pokok pine. Okay, sekejap. Kita collect dulu pokok pine ni boleh ya? Okay, boleh. Sebab kemungkinan pokok-pokok lain-lain pun dia ada dia punya specialty dia kan. Oh, nice. Mungkin lah dapat barang baru ke kan. I mean macam ada apa, kayu. Ha, si? Ui. Kok, ui. Ada apa tadi? Ui, mantap ni. Ui, banyak. Ok,
Okay, nice, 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 nice. Okay, kita boleh upgrade lagi rumah. Mantap. Sekejap. Nombor satu. Pine cone. Okay. Rasanya macam okey juga kalau kita buat satu lagi rumah dekat sini kan, supaya tak adalah kita kena travel jauh-jauh sangat. Oh, penuh dah. M. Okay, satu rumah kita kat sini, satu rumah kita dekat area sini kot. Ke tak payah dulu? Tak payahlah. Kan, ni kayu pun dah penuh ni. M. Bukan, tab. Oh, kita punya apa barang dah 300 per 300 lah. Apa nak buat lah? Apa yang kita boleh buang sikit tapi sayang pula nak buang. Kita ada core wood. Kita ada wood. Okay, hey, ni ada apa? Queen bee. Okay. Okay, sekejap. Tak apa kot, kita balik dulu. Kan? Sambil-sambil kita boleh tengok apa benda ni yang kita boleh buat. Boleh buat barang-barang baru. Oh, jauh. Aduh, mak. Okay, tak apa, tak apa. Relax, relax. Kita ni dulu, balik rumah dulu. Tak apalah, kita travel sikit. Problem, no problem. Dapat ni, kita at least lari-lari dapat naik skill apa semua kan. Tu alang-alang kita nak, aku rasa macam nak upgrade sikit rumah. Kita kasi besar sikit je. Ha, kan. Ini semua kayu-kayu pokok yang sudah ditumbangkan. Okay, let's go. Okay, kejap. Apa kita buat? F. Kita tukar apa tadi? Kita tukar nombor 4. Alright, nice. Okay, let's see. Apa, apa ni? Beehive. Okay, nice. Kita boleh buat beehive eh. Beehive, okay, tak apa. Next, Hania ni, barang baru ni. So, kita boleh buat log pole. Log pole 4 meter. Besar ke? Ui, besar, tinggi, bai. Mantap, eh. Okay, okay, okay. Lepas tu, log beam. Ini boleh buat macam mana? Oh, okay, so dia boleh sambung macam tu lah. Okay, okay, okay. So, log beam, nice. Okay, apa lagi? Stick one ni, sharp stick. Okay. Lagi furniture. Kita ada sitting log. Okay, nice. Boleh buat kat sini. Sambil-sambil duduk tunggu. Tunggu apa? Tunggu masak kan. Okay, wood stack. Core wood stack. Okay, nice. Kita ada satu lagi core wood stack. Right. Oh ni tanning. Tanning rack ni. Workbench improvement ni yang baru juga ni. Ha, boleh tak nak buat? Okay, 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 mantap. Alright, sekejap.